Ini merupakan kereta pertama official daripada Mattel. First car officially by Mattel. Dan bagi yang mengikuti convention, kad kali ini merupakan kad yang pertama kali dikeluarkan untuk convention. Okay, so open it, right? Ya, kita akan buka dulu. Okay. That is for this one, yeah, to open. Bagi yang tak tahu, okay, so number one is kita sediakan package khas untuk dinner, acrylic protector. Number one. Dan kad ini bukan seperti kad culture biasa yang ada J-hook. Kad ini tidak ada J-hook. Nombor siri. Satu daripada seribu. Number one. Siapa yang mau balik nombor satu ni memang pengsan berdiri. Boleh nak pegang ni pun takut. Number one. Terang ayo. Saya boleh jadi profi. Siap dengan pin. This man they call. Awak menang. Menggigil pula. Serial number 0001. Satu daripada seribu. Hanya seribu pieces dikeluarkan dengan kadet macam ni untuk second Malaysia Convention. Nak cakap aku ompik pun takut. Okey, untuk kereta nombor siri 1 daripada 1000. Minimum bid RM100, maksimum bid RM1000. Open bid RM100. RM1000. Minimum bid RM100. Maksimum RM1000. RM3000. RM6,000. RM7,000. Murah-murah lagi. It's 7 now. 8,000 ringgit. RM11,000. RM12,000. RM13,000. RM13,000. RM14,000. RM14,000. RM15,000. Boleh pergi lagi RM15,000. Come on. RM15,000. RM16,000. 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 RM15 boleh bayar. RM16 boleh bayar. Tambah RM1,000 je lagi nak jadi RM17. RM16,000. RM17,000. RM18,000. RM18,000. You guys know it, sir? RM18,000. Kereta nombor satu. Kali pertama dikeluarkan saiz macam ni. Kali pertama Mattel keluarkan untuk Malaysia. RM17,000. Masih murah-murah lagi. RM17,000 is cheaper. Ada arak dapat cek tu. RM17,000. RM17,000, go next. Anyone else? Kita bagi pembina nak tengok. Tak apa, kita bagi. Jadi lepas ni up lagi RM3,000, jadikan RM20,000. Okey. Tengok-tengok dulu eh. Boleh tengok. Okey. Packaging memang cantik, memang super, memang terbaik. Kalau boleh bau sekali, bau juga eh. Boleh bau. Ambil bau. Bau juga. Berapa? RM18,000. RM18,000. RM19,000. What? Memanglah RM18,000 sebab RM20,000.
Alhamdulillah, sudah 20, RM20,000. RM20,000 barulah berbalik. Boleh lagi 21. Bring RM1,000. RM21,000. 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 Come on guys. Masih boleh lawan. RM20,000 boleh bayar, takkan up lagi RM2,000 tak boleh. Alah, nanti balik kan letak tangan atas dahi menyesalnya. Aku tak up RM2,000. RM2,000 je kot. 10% daripada RM20,000. RM20,000. RM21,000 nak ambil video boleh, tapi kalau nak balik rumah kena bayar RM22,000 paling kurang. RM21,000. RM21,000. Ha, tengok dulu kokot ada yang tambah. Boleh buka apps Maven to you ke, tengok duit ada berapa. Bila maksudnya transfer, kita boleh combine daripada 2-3 account. Tak ada masalah. Okey, RM21,000. RM21,000. Panggilan pertama. Going once. Ingat, kita ni ada satu je. Inilah yang pertama. Kadang-kadang, ada duit pun tak ada barang. Ini barang depan mata, duit dalam account. Transfer je. RM21,000. RM21,000. Panggilan kedua. Calling twice. Sikit je lagi, tambah RM1,000 je. RM21,000. Panggilan ketiga. And of course the national get this covered and close.